kesempatan hebat bersama Nikki Sembilan. Let's go! Danny Phantom, Isnin hingga Khamis, 3:30 petang. Hey Arnold, Isnin hingga Khamis, 4 petang. Eh, awak berjaya. Cat Dog, Isnin hingga Khamis, 4:30 petang. Avatar, Jumaat hingga Ahad, 3:30 petang. My Life as a Teenage Robot, Jumaat hingga Ahad, 4 petang. Jimmy Neutron, Jumaat hingga Ahad, 4:30 petang. Saya mesti fikir. Dan SpongeBob SquarePants, setiap hari, 5 petang. Woohoo, hebat bukan? Semuanya bersama Nikki Sembilan.